Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam sejahtera pada abangku yang dirindui selalu. Okey, apa khabar semua? Harap semua okey lah steady Jadi hari ni saya nak review dua gitar, satu Fender Japan, satu Fender Mexico. Kan. Okey, jadi gitar ni memang ada beza yang banyak kan. So beza yang saya masukkan ni bukan saja daripada segi color kan, tapi daripada segi spek kan. Jadi saya pun lupa nak research kan gitar ni dia pakai pick apa kan. Minta maaf lah banyak saya terlupa kan. Okey, banyak yang dah dibuat kat gitar ni, antaranya dia punya major works adalah reinstall semula fret stainless steel extra jumbo. Yang ini bone nut Okey, yang ni dah pasang bone nut sebab fret ni fret gitar ni yang asal dia pakai size small vintage kan, 1.9. Jadi size vintage fret tu yang kecil tu, dia punya nut dekat sini pun kecil, rendah kan. Jadi bila kita install fret yang besar, dia confirm akan buzzing dekat sini kan. Maknanya tali tu dia tersangkut dekat sini sebab dia punya nut tu dah rendah. Jadi hari ni saya dah install balik dengan 2.8mm fret stainless steel, jadi dia besar sikit, dah tinggi sikit, jadi kita nak main pun just nice je kan. Setup height yang saya achieve untuk setup gitar ni adalah tali 1 fret 12 1.25mm, manakala dia punya dekat tali 6 ni dekat fret 12 1.5mm. So just nice lah kalau kita nak main macam ni. Lepas tu dia punya tone dia pun lunak kan. Dia punya tone dia macam, saya nak cakap lunak macam mana pun memang susah nak cakap. Memang best lah kan. Okey, hari ni saya lupa nak beritahu, hari ni kita pakai amp kecil ni, Marshall DSL1. Marshall DSL1 1 watt tube, dan saya combinekan dengan cap Randall Selection ni. Biasanya saya pakai amp yang ni kan, yang MG ni solid state dengan Randall Devlo head ni kan. Tapi hari ni kita pakai ni pula. Kita pakai yang ni, DSL1 Marshall 1 watt tube. Jadi yang ni saya pakai delay Boss DD8. So kalau tak ada delay, bunyi dia macam ni lah. Ada reverb sikit kan. Lagi gitar ni dah buat fret leveling lah. Saya dah buat fret leveling, saya dah buat crowning balik, dah buat fret dressing. Jadi dia licin. Bila dia licin tu main memang best lah, susah nak berhenti kan. So kalau masuk delay balik, okey, yang tu clean sound. Okey, kita dengar dia punya demo untuk overdrive kan. Yang tadi tu bridge pickup. Okey, neck pickup dia. Kalau macam pickup yang karakter dia kering macam ni kan, kalau kita pakai multi effects ke, kalau kita pakai pedal, memang dia punya bunyi sedap bang. Macam yang ini kan pakai direct amp, so bunyi dia bunyi natural dia, kita boleh dengar dia punya karakter dia tu kan.
Dia punya karakter original pickup ni kan, sebab dia direct amp. Jadi kalau macam bila kita main dekat amp tu, dia punya sound dia okey. Orang kata apa, bila kita main tu lawas kan, kita masuk pedal memang terbaik lah kan. So macam biasalah, masuk tali Eliza string. Lepas tu saya dah buat reintonation balik. Jadi dia punya reintonation yang asal tu, dia punya shader ni semua ke depan kan. Jadi bila saya open string tuning dia okey kan. Tapi bila saya tekan tu dia jadi sharp. Dia jadi sharp, jadi saya ke belakangkan sikit. Saya compensate semua dia punya shader dia ni ke belakang sikit. So jadi dapatlah dia punya balance note tu kan. Oh, fret tak cukup. Jadi maknanya macam mana kita main kat bawah, macam tu kita main dekat atas. Dia punya note dia dah balance kan. Jadi bila kita tekan fretting pun dia dalam note kan. Impact kalau kita tak buat reintonation ni bang kan, memang rasa lah kan, memang rasa sesiapa yang main gitar kan, especially mereka yang profesional lah kan, dia boleh rasa gitar ni macam bila dia main tu, gitar tu okey, tone dia semua okey, tak ada masalah. Tapi bila dia nak main tu macam apsal aku kena bend lebih sangat. Biasanya tali aku pakai 1046, 946 okey je kan. Ini aku pakai macam asal aku nak bend ni. Dia boleh rasa sense macam tu kan. Yang itu biasa disebabkan intonation lah bang. So intonation tu bila dia flat kan, kita nak kena stretch lebih. Bila dia sharp, kita nak bend tu jadi over bend kan. Dia punya note tu jadi over kan. Jadi kalau macam bila kita dapat intonation, dia kita boleh rasa feel dia balance je kan. Bila kita nak bend tu dia sampai ke kelompok note yang sepatutnya kan. Jadi kita nak main pun jadi bila kita nak main tu rasalah dia punya smooth, senang nak dimainkan kan. Bila kita nak bend tali satu tu semua sampai ke note dia kan. Dia sampai kan. Kalau kita main semi note tu dia lain lah okey. Jadi pickup tuning. So gitar ni saya dah buat pickup tuning. Okey. Jadi pickup ni power bang. Pickup gitar ni power sebab bila kita main macam dia ada bunyi macam meletup-letup tu kan. Bila kita main tu dia bunyi meletup tu kan. Jadi kalau kita dah buat pickup tuning, bunyi tu tak keluar. Kan. Ataupun bila kita buat pickup tuning, dia terlebih sangat kan dengan tali tu, dia terlalu dekat sangat, dia jadi overtone. Jadi bila dia jadi overtone tu, bunyi dia pecah kan. Bunyi dia pecah. Lepas tu dia punya bunyi meletup tu macam over sangat kan. Jadi bila kita dah tukar, kita dah balancekan balik kan. Jadi alhamdulillah lah, boleh lah kan. Terabur pula dah strumming. Sorry okey, jadi kalau kita main dekat sini kan, jadi dia punya bunyi letup tu macam just nice je kan dengar. Jadi kalau macam bila saya buat pickup tuning ni, memang saya akan pakai amp besar lah. Bila saya pakai amp besar, saya boleh dengar dia punya tone dia tu loud and clear kan. Jadi memudahkan saya untuk cari apa nama ni, dia punya synchronization tone tu kan. Jadi bila kita nak main neck pickup, kita nak main bridge pickup tu, dia balance kan. Dia macam
Lagi satu, pickup tuning ni memang sangat penting kalau kita nak kita banyak main overdrive kan. Dia jadi macam ni bunyi dia. Okey, dengan macam simple je dia punya cara test tu kan. Tapi sebenarnya kalau macam orang yang set up gitar ni, dia akan dengar dua sisi. Pertama sisi treble side, kedua sisi bass side kan. Jadi kalau macam bila kita main dekat sini, maknanya bila kita main atas tu bunyi dia punya decibel tu sampai kan. Kita boleh rasa kalau macam yang mana set up gitar dia tahulah kan. Bila kita main tu sampai, bila sampai decibel tu maknanya posisi dia okey. Yang itu kira kalau macam bila kita dengar pakai hearing kan. Jadi kalau dekat sini kita boleh dengar dia balance dia punya bass tone tu kan. Dia jadi macam macam saya, bila saya main bass side, saya akan terus tukar drastik kepada treble side. So kita boleh dengar dia punya differ decibel tu kan. Kalau dia tak balance kita boleh dengar bang kalau pakai amp besar ni kan. Okay, dia jadi macam ni. Kalau dia tak balance, bila kita main dekat atas treble side tu kita boleh dengar macam macam tak sampai lah bunyi dia. Kan. Tapi janganlah kita test dekat amp yang 10 watt, 5 watt memang tak dapat bang. Dia kena dapat amp yang okey sikit kan. Kalau kita try bridge pickup kan. Okey. Jadi kalau macam bila kita main kat bass side, dekat treble side ni kan. Okey, treble side ni bila kita main bridge pickup ni, so of course dia punya treble akan lebih lah, dia lagi jerit bunyi dia kan. Jadi bila kita buat pickup tuning tu kurang sampai kan, kurang sampai dekat tempat yang optimum dia kan. Bila kita main tu tali G okey, masih okey lagi. Tali 2 dengan tali 1 kita boleh dengar different dia punya decibel dia tu. Decibel dia tu dengan treble side ni dengan bass side ni kita boleh dengar dia macam lost sikit kan. Jadi macam asal macam tak kuat tali satu ni dia macam tu kan. Okey, jadi kalau macam untuk pickup kita ni daripada neck pickup sampai ke bridge pickup ni saya tukar secara drastik, so kita boleh dengar dia punya balancing tu kan, dia jadi macam ni. Tapi kalau kita overhide kan, dia terlalu dekat sangat, bila kita main tu kita boleh dengar dia punya decibel tu bunyi tajam sikit. Kan. Jadi kita tak nak lah, kita tak nak lah macam overtone sangat, kita kena balance ngam-ngam je kan. Jadi kalau kita main sound clean, dia balance kan. Jadi kalau macam bridge pickup, dia punya tajam tu tak berapa tajam sangat kan, dia just nice je kan. Okay. So itulah cerita sebaringkas tentang pickup tuning kan. Memang penting buat pickup tuning kan. Sebab bila kita nak main, terutama mereka yang nak selalu main selector ni kan, jadi kita nak lah bunyi dia balance kan. So bila kita nak main tu okey lah kan, sedap lah kita nak main, feel tu pun okey kan. Jadi ada yang orang kata kan, gitar Strat ni dia tak boleh main lagu heavy, dia tak boleh main lagu metal ke apa semua kan. Actually gitar ni dia versatile bang, dia semua lagu dia boleh main kan. Jadi kalau macam saya, kalau saya nak main lagu yang tone dia gemuk sikit ke, dia punya tone berat je kan, saya akan select ke channel 4 ni. Channel 4 ni sebab channel 4 ni dia dekat bridge dengan dia series wiring antara bridge dengan middle pickup ni kan. So dia dah jadi macam humbucker kan.
Kalau single coil yang ini kan. Jadi kalau kita select sini, punya bunyi dia lagi besar, lagi fat sikit kan. So bolehlah saya main. Lepas tu saya adjust sikit dia punya tone. Dia punya tone dekat sini kan. Macam dekat sini bunyi dia memang macam kering sikit pasal direct amp. Tapi kalau cuba buat dekat pedal ke dekat amp apa dekat multi-effects ke kan, pakai yang channel yang ni. Lepas tu main sikit dekat tone kan. So kita dapatlah bunyi effect tu kan. Okey, kita try gitar Fender Mexico yang satu lagi ni. Kan. Okey, yang ini Fender Mexico, owner yang sama yang di hantar sini dua gitar dan dua-duanya buat refret stainless steel. Jadi yang ini dia super strat Fender Mexico, dia ada fret roll special, lepas tu dia ada humbucker single ataupun dia punya kombinasi pickup dia biasanya kita panggil pickup HSS. HSS kan. So dia ada volume macam biasalah, dia ada satu volume dan dua tone dan 5-way lever switch kan. Dan yang ini saya dah tukar kepada fret stainless steel, okay? Fret stainless steel 2.8 mm dan dia punya fretboard ni saya refinish balik, saya refinish balik. Dia punya setup string action height 1.25 mm dekat tali 1 fret 12 dan 1.5 mm dekat fret paling atas ni kan, fret 21 ni. Fret 22 ni kan, 1.5 mm. Jadi antara kepayahan dalam progres saya nak set up gitar ni adalah untuk gitar ni saya dapati dia punya fretboard radius dia kan, fretboard radius dia tak synchronize. Dekat dia ada macam bila saya ukur dengan radius gauge tu ada gap kan, ada gap. Jadi apa yang saya buat lepas cabut semua fret ni, saya gosok fretboard ni nak bagi dia sama balik dia punya apa nama ni, dia punya radius ni kan. Jadi untuk fret rose ni kan, gitar strat yang pakai fret rose ni, radius fretboard dia memainkan peranan yang sangat penting untuk synchronize dia punya string radius, antara fretboard radius dengan string radius. Jadi dekat sini dia ada 3 elemen penting. Pertama, fret rose radius, yang mana fret rose radius ni dia memerlukan fretboard antara radius 10 inci hingga 12 inci ke atas kan. Lepas tu untuk fretboard gitar ni dia pakai 10 inci kan. Jadi untuk case gitar ni saya dapati dia punya fretboard dia tu lepas saya check kan, saya check daripada fret 7 ni sampai ke fret 21 ni kan, antara sini sampai sini tempat yang mana truss rod tu berfungsi kan. Jadi saya dapati ada beberapa tempat tu dia bila saya ukur dia ada gap kan, dia ada gap sana sini kan. Jadi saya macam pelik lah kan, alamak ini kalau aku pasang fret memang ada efek ni dia punya leveling kan. Jadi apa yang saya buat, saya synchronizkan balik. Saya gosok balik semua fretboard ni kan. Saya gosok balik punya fretboard tu biar dia sama rata kan, biar dia punya supaya dia punya fretboard radius tu synchronize kan. Sebab yang ni fret stainless steel bang. Fret stainless steel ni dia kalau ada banyak masalah uneven press memang susah kalau kita nak buat fret leveling.
Jadi jalan yang terbaik adalah kita minimizekan dia punya risiko uneven frets tu dengan meratakan balik, repair balik dia punya fretboard radius ni. Sebab apa? Sebab fret tu duduk atas kayu kan. Jadi kalau kayu tu tak rata, fret tu pun tak rata lah kan. Itulah dia punya konsep asas dia okay. Jadi bila saya check dekat sini tinggi, dekat sini rendah kan. Jadi macam pelik lah kan. Dia punya tali satu ni tinggi kan. Tali satu ni tinggi. Jadi bila saya redahkan sikit dia dah buzzing kan. Tapi yang herannya dekat tali lain dia tak buzzing. Dekat tali situ je. Dekat situ je dia buzzing. Itu yang saya suspect mesti ada something wrong dekat dia punya radius ni kan. Jadi saya punya jangkaan saya tepat lah kan. Dia punya radius ni ada yang tak synchronize kan. Bila dia tak synchronize tu, jadi ada certain note tu dia tak sampai. Kita kena set up tinggi baru dia lepas kan. Jadi nak tak nak saya terpaksa gosok balik lah semua fret dan saya refinish balik dengan nitro. So ini dia kan. Ni dia punya finishing yang mutakhir lah, yang finalnya kan. So alhamdulillah lah saya dapat selesaikan job kita ni kan. Okey, kita dengar dia punya sound clean dia. Saya ingatkan gitar Japan ni dia punya neck pickup dia kering. Rupanya yang ni Mexico lagi kering bang bunyi dia kan. Okey, dia punya tuning stability kan. Dia punya bridge pickup ni pun dia punya karakter dia macam kering sikit kan. Dia punya bunyi crunch tu kan memang best lah gitar ni kan. Yang ni pun sama, saya dah buat pickup tuning kan. So pickup tuning gitar ni dia punya modus operandi dia samalah macam gitar yang Japan tadi tu kan. Jadi bila kita nak apa nama ni, kita nak buat balance. Jadi bila kita nak tukar, kita nak switch kan daripada neck pickup ke bridge pickup ni, macam yang ni humbucker kan. Jadi dia punya bunyi dia memang kena extra balance lah macam ni. Kita kena dengar juga dia punya bunyi lemak tu kan supaya tak lost. Sebab bridge pickup ni dia nyaring, kita jangan terlalu nyaring sangat kan. Kalau boleh lah kan, ikut keinginan masing-masing kan. Tapi kalau macam saya memang kalau boleh tak mau nyaring sangat. Sebab bila kita pakai M ni bunyi dia macam ni. Kalau kita pakai M ni bunyi dia macam ni kan. Saya biar dengar decibel dia tu balance, relax-relax je kan. Jadi bila kita vibrator tu, kita boleh dengar bunyi lemak tu lagi kan.
dia kalau terlalu rapat sangat kan, dia punya bunyi dia keras. Bila kita dengar tu bunyi dia keras kan, macam bunyi lemak tu dah lost kan. Ini pun saya dah buat flat rose intonation, okey. So intonation yang asal dia punya saddle ni semua ke depan kan. Sebab bila saya tekan, bila saya petik open string dia okey. Bila saya tekan fret 12, saya tekan fret 15 ni dia sharp. Jadi saya dah tarik dia ke belakang lah kan. Dia sharp tu kita tarik ke belakang. Bila kita tekan tu dia flat, kita tolak dia ke depan Jadi kalau macam untuk gitar ni saya dah compensate ke semua saddle ni ikut ke tempat posisi yang okey lah kan, yang ikut tempat yang betul dia dalam komposisi note yang betul. Jadi kita dapat dia punya synchronization between low note dengan high note. So dia jadi macam ni. Saya off delay ya. Kan. So bunyi dia balance je kan. Kalau kita buat tali dekat bass side ni, cuba try kat gitar masing-masing. Dapat tak bunyi synchronize macam tu? Intonation ni kan, bila kita sebut pasal intonation ni, kita bukan bercerita pasal saddle ni saja kan, tetapi kita bercerita tentang uneven frets juga. Sebab jika terdapat uneven frets yang banyak kan, jadi dia juga mempengaruhi intonation sesebuah note kan. Jadi macam ni. Jadi macam gitar ni kita dah buat ke semua fret leveling, so dia synchronize fret dia semua sama rata. Jadi kita petik tu dia pitch dia okey kan. Jadi tali 1 dengan tali 2 tu dia synchronize. Kalau gitar yang tak buat fret leveling, yang belum set up kan, bila kita petik kat sini dia okey. Bila kita petik kat sini dia okey. Tapi bila kita petik kat sini dia jadi macam sebab apa? Sebab fret yang tak sama tinggi tu kan, kalau fret yang sama rata, bila kita tekan dekat sini, so pitch dia okey kan. Bila kita tekan kat sini, pitch dia okey. Tekan kat sini, pitch dia okey kan. Sebab tu kita dapat bunyi synchronize macam ni. Mainlah kat mana-mana semua note kan. Main je kat mana-mana, bunyi dia sama je. Bunyi dia sama je kan, sebab dia dah synchronize kan. Jadi kalau kita tak buat fret leveling, fret tu ada yang tinggi, ada rendah, tinggi, rendah, tinggi, rendah, tinggi. Jadi bila kita tekan yang sama level dengan yang sama level kan, so kita tekan dia okey kan. Tapi bila tekan yang sama level tapi yang tinggi sikit kan, kita tekan kat sini dia jadi sharp sikit. Kan. Kalau yang ni, yang D ni kan, dia lagi tinggi daripada sebelah dia, kita tekan dia lagi sharp. Lepas tu yang sebelah ni dia rendah kan, kita tekan dia flat balik. Itu yang dia tak synchronize kan. Jadi kita adjust macam mana pun, bila kita main tu dia ada lagi sikit dia punya pitch dia kan. Kalau sikit tu nasib baiklah, yang mana lagi banyak tu memang tak nasib baik lah kan. Jadi yang tu memang nak kena buat setup balik lah kan. Jadi kalau macam untuk intonation fret rose ni kan, kita bukan adjust saddle saja, tapi kita adjust dia punya fret setting. Main dah dekat mana-mana note kan, dia dalam kelompok yang 99% insyaAllah okey kan. Silap.
So kalau kita main oktav, tali 3 dengan tali 1. Jadi itulah dia cerita pasal intonation ni. Untuk pasang pad tu saya memerlukan masa 2 hari. Untuk spray ni saya memerlukan masa sekurang-kurangnya 1 minggu atau 2 minggu. Untuk setup dia punya intonation ni saya perlukan masa lebih kurang 3 jam. Untuk yang fake rose ni 3 jam 3 jam bang, saya tak bohong, memang 3 jam saya buat kan. Okey, kalau kita nak dengar dia punya sound humbucker dia kan. Dia punya bunyi dia macam klasik rock tu memang best lah gitar ni kan. Okey, sekarang ni kita pakai pedal pula. Okey, saya pakai pedal EVH ni kan. Okey, saya berhenti sampai sini je dulu. Sekian sajalah saya punya review tentang gitar ni, Fender Mexico dengan Fender Japan ni tadi kan. So macam yang saya cakap pada awal video tadi, hari ni saya pakai M kecil ni kan, kecil-kecil cili padi bang. Bunyi dia kan. So bila dia masuk dekat speaker besar, bunyi dia jadi besar kan. So alhamdulillah lah, saya berterima kasih lah. Saya rasa betul lah dapat selesaikan job gitar ni dengan penuh susah payah. Banyak bang demi cabaran dia, memang banyak sangat, terutama yang maple fretboard ni kan. Yang maple fretboard ni kalau kita nak buat refret kan, hati-hatilah kalau kita deal dengan maple fretboard dengan ebony. Memang bahaya bang, memang bahaya. Okey, semoga kita berjumpa lagi dalam episod yang akan datang. Terima kasih kerana menonton sampai habis. Jangan lupa like and share. Okey, InsyaAllah lepas ni akan ada lagi review gitar. Memang ada banyak bang, banyak sangat orang hantar untuk dia minta saya review kan. Okey, insyaAllah saya akan cuba yang terbaik lah. Semoga kita berjumpa lagi. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.